Saya masuk, saya buat entry dalam 40 minit. Saya dapat 2,300 hari ni. Oh my god! Saya register bulan 1. Saya masuk batch February. Saya belajar tu, saya target at least saya nak cuba live trade selepas 2 bulan lah. Tapi tak sabar. Bila ilmu tak cukup, lepas tu kita tak kawal emosi, tu saya loss banyak. Ui, biasa. Problem dia sebenarnya bukan dekat ilmu. Ilmu kita semua boleh belajar kan. Lagipun support dah boleh bagi tu, saya boleh kata antara yang terbaik lah. Saya rasa definitely lah. Sebab pengalaman yang saya ada dengan program-program lain, saya boleh katakan WR, to be honest, antara terbaik lah. Photo student tu sangat-sangat bantu. Sebab banyak benda yang saya tak faham, saya akan review balik, study balik. Yang paling penting, tak faham, repeat, repeat, repeat sampai kita faham. Bila kita tengok photo, tengok video, tak faham, cepat-cepat kita tanya cikgu. Support WR bagi, very helpful. Cuma satu benda je lah, jangan kita malu lah nak tanya. Kadang-kadang saya sendiri pun rasa, eh, malu nak tanya. Tapi sebab kita nak betul nak belajar, kita kena tanya. Tadi saya pakai teknik sarapan pagi, tapi tak banyaklah, sikit. Sebab saya jarang-jarang sekali saya masuk sarapan pagi. Cumanya bila sarapan pagi tu, saya cari trend baru. Dan daripada situlah saya buat a big profit lah. Semua orang boleh bagi support, tapi support tu saya nampak dekat WR very comprehensive. Saya nampak ada 3 benda. First kali, ilmu. Nombor 2, group support. Nombor 3, student portal. Banyak program lain pun ada group support, tapi cikgu tak proaktif. Saya nampak WR ni paling efektif lah. Sampai cikgu tanya student apa yang tak faham, apa semua. Kat situlah perbezaan ketara antara WR Academy dengan program lain. Jom sertai seminar WR Trader Academy. Anda datang belajar dulu, lepas tu baru anda nilai sendiri berbaloi ketat. Berbanding dengan saham, klik je link di bawah.